aku masih lagi dalam mood spoon. So hari ni apa yang aku dapat untuk korang semua, aku dah cari sebiji contoh. Ha, dalam Malaysia kita ada sebiji CRZ yang complete spoon. CRZ ataupun CRZ, terpulang kepada cara korang nak pronounce benda ni. So inilah dia dekat belakang aku ni tuan-tuan. Aku ada sebiji Honda CRZ ZF1 fully spoon. So macam mana, apa yang kau nak tengok rupa CRZ kalau spoon punya konsep macam gini? Mesti semua orang pelik. Okey bang, spoon ni sebenarnya color original dia color apa bang? Okey, dia sebenarnya tak semestinya. Kalau ikutkan konsep asal dia, spoon ni memang dia akan carry warna putih. Okey, warna putih simbolize dia punya kesucian dia lah. Okey, tapi walau macam mana pun, kereta design yang kau nampak opak separuh biru separuh kuning tu semua, itu ialah dia punya track car. Track car dia punya konsep. Okey, ha, itu yang ramai orang cuba tiru. Tapi sebenarnya dia tak ada isu pun. So kalau kau betul nak main spoon, dah hanya 3 color yang boleh. Sama ada putih ataupun kuning ataupun color opak tu sendiri, sebagai dia punya identiti. Tapi tak ada isu benda tu, sebab dekat Thailand, dekat mana, ramai je orang dah sampai completekan spoon. Tapi dia punya body color dia warna silver, dia punya body color dia warna hijau. So sebenarnya color tu tak term yang kata kalau kau nak main konsep spoon wajib color kuning. Ha, tak semestinya tuan-tuan. So dia tak ada isu, as long as kereta tu look presentable, kemas, penuhkan dengan jajan-jajan spoon, fully loaded, perfect. Okay, tak ada isu. Aku nak mulakan dengan bahagian depan tuan-tuan. Untuk CRZ ZF1, kenapa aku suka kereta Adrian ni? Ha, mungkin ramai yang kenal sebenarnya kereta ni ialah kereta, kalau nama Facebook dia Sushi Man. Ha, tapi sebenarnya kalau kawan-kawan CRZ dalam circle CRZ, diorang dah kenal lah sangat. Okay, dia simpan, dia bela kereta ni pun dah lama, tak silap aku lebih daripada 7-8 tahun. Okay, lama, sangat lama. Okay, kenapa aku suka kereta ni? Lampu depan. Lampu depan ni tak semua CRZ pakai, kau tahu tak? Sebab apa? Ini ialah lampu final label CRZ ZF3. Maknanya latest edition untuk CRZ ZF3, dia punya kod dia, inilah headlamp dia. Okey? Headlamp untuk CRZ biasa dia akan pakai bulb, tapi yang ini dah, dia dah running full LED, sama macam Civic FC, sama macam Civic FK7, sama je. Okey? So in order untuk kau nak pasang lampu ni, kau kena buat balik relay wiring dekat bahagian belakang, sebab wiring yang attach daripada body takkan PNP, soket dia takkan sama dengan soket ZF3 ni punya lampu. Okey, itu dia punya special dia. Dan harga untuk lampu depan ZF3 apa ni final label ni, kau tahu berapa? Sekarang orang dah jual sampai 7,000 ke 8,000 kiri kanan. Sangat mahal. Ha, ini dia dah dapat dulu. Dulu dia beli murah 3,000-4,000 je, tapi sekarang dah 7,000-8,000 tuan-tuan. ZF1, sebab spoon punya konsep memang dia pakai pakaikan bumper stop, tak ada isu. Bukannya kata macam kenapa dia tak tukar bang, sebab tak perlu tukar pun, sebab dia tengah carrykan konsep spoon. So which is spoon punya konsep memang pakai bumper ni sahaja. Okey, kita moving on kepada side tepi kepada CRZ ZF1. Okey, spoon punya barang ialah side mirror, aero mirror ni, spoon aero mirror ni, yang ini replika. Okey, kenapa dia pakai replika? Sebab kereta ni dahulunya dipakaikan daily. Bila engkau kalau motor sebat, engkau pun sayang. FK7 aku kereta tak jalan, that's why aku sanggup pakai daily. Tapi sebenarnya aku pun nak highlightkan benda ni pada korang semua. Kalau korang nak main kereta, korang tahu part-part sebarang kereta korang ni mahal, seeloknya kalau daily jangan pakai. Pakai yang biasa. Kalau ada replika, beli yang replika. Kalau tak ada yang replika, tak payah pakai. Pakai term event sahaja. Okay, macam mana kau nak tahu kalau CRZ punya orang kata side mirror, aero mirror ni antara copy dengan ori dia? Senang je. Kalau original, best untuk CRZ, dia akan ada LED punya lampu dekat tepi ni. Ha, bila kau signal, dia akan keluarkan dia punya signal access dekat situ. Tapi kalau replika, tak ada. Dia ada flat je macam gini. Tak ada masalah. Okay? So original, kalau aero mirror untuk CRZ, lebih kurang kau boleh spend dalam 4,000 ke 5,000, tak silap aku, plus minus. Tapi untuk replika 700 saya boleh dapat cincai. Okay, okay, ini ialah part aero mirror. Ini cerita pasal spoon. Apa yang best sangat pasal CRZ spoon kali ni? Ha, selalunya engkau tengok spoon mesti pakai rim hitam 5 spoke tu, betul? Aku pun rimas, sebab semua pakai benda yang sama. Nak-nak pula kopi, semua pun bersepah-sepah. Okay, spoon keluarkan rim dia tersendiri, iaitu CR93. Dia datang dengan, tak silap aku, 3 varian color. Okay, silver, biru dan kuning. So diorang banyak beli, lepas tu mix and match. Rim ni dah discontinued. Okay,
So bila kau nampak lepas ni mana-mana kereta yang carry konsep spoon tapi pakai rim ni, kau jangan pelik. Bukannya dia saja-saja tukar center cone ni ke apa ke, center cap sini tukar tulis spoon ke apa. Bukan. Memang ini ialah rim original spoon CR93. Okay, spek dia saiz 17 kalau untuk CRZ. 17.7JJ ke 7.5JJ kalau tak silap aku. Okay, so tayar yang dia run ni ialah 205-45-17. Perfect. Fitment pun cun-cun, tak ada masalah. Caliper dalam yang dia pakai ialah spoon monoblock. Okay, spoon monoblock memang khas untuk rim saiz 16 ke atas. Kalau kau pakai rim 15 SW388, kau kena pakai twin block punya caliper, baru fitment dia cun. Tapi kalau kau pakai rim 16 dan ke atas, kau kena pakai monoblock for a better grip, for a better braking system. Sebelum aku terlupa, untuk CRZ punya konsep pun, kau kena ada roof spoiler. Ini kita panggil dia punya roof spoiler. Dia memang pepek double tip je, tak tampal. Dia punya tagging spoon chop dekat dalam pun dekat bahagian dalam ni saja, tuan-tuan, tak nampak. So CRZ, ini dia, korang kena dapatkan. Beli yang original, okay? Cantik fitment dia. Untuk CRZ, apa yang aku paling suka ialah dia punya rear looks. Okay, rear looks untuk CRZ ni sebab dia ialah hot hatch. So bila ialah seorang satu kereta yang segmentkan hot hatch, macam gini lah dia punya rupa dia. Lagi pula spoon punya barang untuk CRZ, rear part memang tak ada. Ha, dia hanya keluarkan exhaust spoon N1 saja. So inilah dia exhaust spoon N1 untuk CRZ. ZF1, ZF2, ZF3 sama je boleh pakai, tak ada isu. Kita kan pasal luaran, aku tak nak explain banyak sangat lah. Sebab kereta ni pada aku CRZ ialah CRZ. Dan spoon macam mana pun konsep dia ialah clean yang simple. So tak perlu banyak yang kita dapat ceritakan, melainkan kita highlightkan kepada poin-poin spoon tersendirilah. Kereta ni dalam bentuk kontol hatchback betul. Dia boleh pakai crossbar boy kat dalam. Ha, ini ialah crossbar, tapi ini daripada brand Thailand. Ini bukan bar daripada spoon. Ada bar spoon, nanti aku tunjukkan dekat kau. Tapi cuma apa yang aku nak sampaikan ialah semua owner-owner CRZ sebenarnya, apa mesti korang pelik kan, kenapa banyaknya pakai bar ni? Ha, monkey bar lah, crossbar, anti-roll bar bahagian bawah. Okay, kalau aku nak ceritakan pasal apa ni, orang kata penggunaan bar pada setiap jenis tu banyak dan lama, dah boleh jadi satu episod dan sebenarnya. Tapi insyaAllah aku buat, aku akan ceritakan apa kelebihan bar dipasang di kereta anda. Tapi untuk CRZ, kebanyakannya lah kawan-kawan aku sampai pakai CRZ, memang dia akan pakai crossbar belakang dengan monkey bar atas ni. Okay, tapi ini daripada Thailand, bukan daripada spoon tersendiri. Cuma kau nampak kan depan dia tu apa kan. Ha, aku tak nak cerita daripada belakang, aku nak cerita daripada driver side. Let's go. Okay, so kau dah ready nak tengok interior spoon? Okay, sebab aku cakap dengan kau, Adrian ni main spoon dah lama. Okay, bukan baru-baru. So, ini ialah interior cockpit spoon CRZ. Macam mana kau tengok prototype, macam mana kau tengok demo car dia pun macam gini saja. Okay, dan apa yang dia pakai, barang-barang ni semua ialah memang period correct. Okay, maksud aku period correct apa? Seat spoon. Ha, spoon full bucket ni, Kevlar ni, yang aku cakap period correct sebab apa? Ini ialah spoon punya seat yang gen 2. Ini bukan yang baru-baru punya latest ke apa, tidak. Ini yang lama punya. Kau boleh tengok dia punya kain fabric dia berbeza, kasar, Kevlar belakang dia pun berbeza. Ini seat kalau baru sekarang orang jual RM30,000 tuan-tuan, market dia satu. Ha, ini dia sebiji. Ini pula ialah steering, sport steering. Ini yang juga desain oleh sama juga, dia desain juga sama macam aku. Dia punya gear knob, ini ialah gear knob spoon 6-speed CRZ. Ha, terbaik tuan-tuan. Aku suka interior untuk CRZ. Sebab apa? Sebab dia macam minimalis. Ha, dia kereta dia kecil. Aku tak nafikan kereta dia kecil, tapi kalau kau tanya aku, best lah. Sebab segala-galanya rapat, dekat, within kau punya orang kata range tangan kau nak capai semua benda. Radio, aircon, dia tak ada sampai tahap yang nak kena macam jauh sangat apa semua. Tak, sebab aku pernah drive CRZ, aku memang suka CRZ punya feel bila kau drive. Okay, last but not least, aku nak ceritakan dekat kau engine bay. Let's go. Part paling pecah kepala lah sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah tuan-tuan. Spoon motorik,
Ini ialah spoon Motorik punya strut bar yang memang specially dikeluarkan untuk CRZ. Zaman yang dikeluarkan ni sama macam zaman-zaman FN2R dululah segala bagai. Lepas tu spoon dah tak ada keluarkan strut bar dah. Langsung tak ada. Kau bayangkan zaman EK, EG, tu semua ada. Last kali CRZ untung sebab spoon ada keluarkan dia punya bar tersendiri. Okay, bar dia ni memang 4 point. 1, 2, 3, 4 yang ikat kepada chassis. Tapi untuk menjayakan dia, dia ada a few points lain lah yang buat dia melekat. Ini ialah bar original 4 point. Senang cerita lah, kita panggil spoon Motorik 4 point strut bar untuk CRZ, ZF1, ZF2, ZF3. Harga kau jangan tanya, sebab ini dengar kata sekarang orang jual pun, last time tengok dekat auction pun dah 6,000-7,000 untuk bar ni sahaja. Dah discontinued. Discontinued tu tak apa, cuba siapa-siapa owner CRZ kalau nak carilah bar ni dekat Malaysia, aku rasa sangat-sangat susah. Ini pun aku tadi kecek dia pun, dia kata dah sold, tak ada isu. So nampak tak betapa walaupun mahal tapi ada peminat dia sendiri. Valve cover macam biasa spoon punya style. Dalam ni kotak angin, filter pun dah pakai spoon. So untuk CRZ, barang-barang dia tak banyak sangat. Tapi aku suka kenapa dia highlightkan point-point yang susah nak dapat macam ini. Ini something yang you don't see every day. Percayalah cakap aku, kalau korang ada kawan-kawan CRZ, cuba tanya kawan-kawan korang yang main CRZ tu, betul tak? Susah tak nak dapat barang-barang macam ni? Kan? Inilah tagging bukti tadi sebelum aku terlupa. Ini ialah tagging bukti spoon. Bonet depan, original, ada nombor siri. Sama je macam mana yang kita pakai, macam mana yang orang lain pakai. Itu dia, tanda original spoon. Walaupun kita di bawah cahaya matahari yang sangat na'uzubillah min zalik, tapi demi konten, aku buat. Demi korang semua, korang suruh, aku buat. Okay, so sedikit sebanyak, inilah dia CRZ ZF1 Fully Spoon by Adrian ataupun Sushi Man, dia punya nama Facebook dia. Dan sedihnya sebenarnya, kereta ni untuk dijual. Harga, tak silap akulah, tak silap, kalau aku salah aku minta maaf Adrian, aku sorry pada sesiapa. Kereta ni macam ni gaya, semua all go RM99,000 untuk dijual, ataupun RM90,000 tak silap aku. Tapi kalau dia demod-demod-demodkan part, kereta tu ada rendah sikit, tak silap aku dalam RM50 lebih kot, tak silap akulah, tak silap. Ada a few barang yang tinggal, tapi aku dengar kata dia dah malas fikir, dia nak demod je kereta. So lagi senang jual dengan demod barang daripada jual seketul one piece macam gini. So dengar kata semua barang yang dekat kereta pun dah fully book. So kau bayangkan, nak jual seketul sangat mahal, tapi bila kau cerai-ceraikan barang, cepat je terjual, dan kau siap-siap boleh dapat lebih amount yang kau nak daripada apa yang kau harapkan. Faham? So itulah apa yang aku highlightkan dekat korang semua daripada hari pertama aku create Cartel TV ni. Apa pentingnya barang original berbanding dengan barang yang copy original. Okay, sebab original dia akan ada dia punya second value market dia tersendiri, which is yang kadang-kadang lagi tinggi, ataupun kalau rendah pun takkan serendah mana pun. Kalau kau beli hari ni RM5,000, tahun depan kau nak jual balik, kalau benda tu top, silap-silap boleh jadi RM6,000-RM7,000. Tapi kalau tak top, paling-paling RM4,000-RM3,000 dalam tangan, kau takkan rugi duit pun. Tapi kalau kita beli barang yang kopi dan segala bagai, macam mana aku dulu pun bermula dengan scene ni, dengan cara barang-barang kopi apa semua, aku dah rasa rugi dia. Tapi bila aku main yang original, aku jual balik, aku upgrade, aku rasa dia punya manisnya. Keindahan original dia, tuan-tuan. Okay, itu je yang aku nak sampaikan dekat korang semua. Sebab kita main kereta, kita kena ada money management yang betul. Kita kena ada proper planning. Kan tak boleh suka-suka yang macam aku nak, aku beli, aku nak, aku beli. Itu akan buat kau rugi. Okay, tulis list betul-betul, fikir apa yang nak buat, survey harga yang sebaiknya, baru kita spend. Barulah jadi hasil yang macam gini. Even after 7-8 years kau pakai pun, harga masih relevant. Disebabkan apa? Ada bits by bits original daripada Japan. Okay, thank you so much guys, mana yang support. So macam biasa, doakan aku kuat lagi nak layan matahari macam ni, untuk aku update time to time punya content korang semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum aku terlupa, korang ajar tu aku buat perasan. Kau tengok dia punya stiker spoon windshield dia ni, dia bukan tulis spoon sport, dia tulis spoon fit. Maknanya kau suap lah pakai sudu, korang ajar tu lah. Uncle, okey uncle? Okey. Panas ah? Panas sangat ah? Panas aduh, sangat. Tak boleh buat apa uncle. Kiri je uncle. For you lah all. Ha? Kan? Sangat panas pak. Uncle tunggu tak start engine tu. Uncle tak nak start engine sebab dia tahu aku tengah review. Steady uncle, you the best.